Belajar Mengenal Huruf. A. Apple. B. Bebek. C. Cherry. D. Domba. E. Ember. F. Foto. G. Gajah. H. Handuk. I. Ikan. J. Jagung. K. Kambing. L. Lemon. M. Mobil. N. Nanas. O. Obor. P. Perahu. Q. Quran. R. Rumah. S. Sepeda. T. Tomat. U. Uang. V. Vespa. W. Wajan. X. Telefon. Y. Yo-yo. Z.